LLC. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Okay, selamat datang ke Kitkam FX. Okay, ini adalah weekend. So, weekend ni adalah waktu saya untuk mencari potential pair untuk the next week untuk buka ni. Okay, dalam banyak-banyak pair yang saya nampak ni, saya nampak GBP USD ni adalah pair yang berpotensi untuk kita masuk pada hari Isnin ataupun mungkin hari Selasa baru kita masuk pair ni. Okey, yang mana belum subscribe lagi channel ni, boleh subscribe channel ni. Okey, tanda support kepada saya untuk buat video dan share kan teknik-teknik BBMA yang saya gunakan selama saya trade ni. Okey, mari kita tengok pair GBP USD. Okey, kita filter daripada monthly ya, GBP USD. Sekarang ni di monthly. Okey, kat sini monthly GBP USD. Apa yang dia buat sekarang ni? Okey, dekat sini ada satu candle arah kukuh. Candle arah kukuh buy. Sekarang ni price ataupun market mencari re-entry buy. Ini zone re-entry buy atau re-entry buy di MA low monthly. Okey, saya padamkan ini dulu. Ini adalah satu candle, first candle yang dia buat re-entry buy, dan dia buat satu rejection yang besar di low BB. Okey ya. Bila terjadinya satu candle arah kukuh buy dalam petak pink ni yang saya letak ni, so kita hanya mencari re-entry buy. Re-entry buy kita adalah di MA low lah, sebab buy MA low tempat kita mencari re-entry buy. Okey, apa yang kita nampak kat sini sekarang ni memang tempat terbaik lah untuk kita buy. Okey, walaupun kita nak buy di monthly ni, kita kena tengok weekly dan time frame yang lebih kecil lah, untuk kita tengok confirmation untuk kita re-entry dan penggunaan mati time frame kita. Okey, kita tengok di weekly. Apa yang kita boleh nampak dekat weekly ni, market ataupun GBP USD ni telah membuat satu extreme buy. Okey ya. Ini adalah extreme buy. Kawasan ni adalah kawasan extreme buy, di mana terdapat MA low keluar low BB dan terdapat satu reverse candle. Okey, hari Isnin ni akan buka candle weekly baru. So maknanya ini adalah retest candlenya. Walaupun retest candlenya, selalunya bila ada ekstrim kita akan marking body paling rendah. Okay, ini body paling rendah. Walaupun retest candle dia tak sampai body paling rendah, dia dah sampai satu line MA, dia retest. Okay, so ini adalah retest candle dia, retest candle di weekly. Okay, saya padamkan ni. So maknanya ekstrim ni dah complete. Ekstrim di weekly dah complete di daily. Ekstrim di weekly tadi, reverse candle itu dah telah membuat satu candle arah kukuh buy. Ini adalah satu candle arah kukuh buy di daily. Dan sekarang price ataupun market tengah berada di re-entry buy di daily MA510 low. Okey, hari Isnin ni kita tengok bila market buka. Okey, ini adalah tempat terbaik untuk kita entry. Itu re-entry buy selepas candle arah kukuh. Maknanya dia akan buka satu candle lagi. So zone buy kita adalah di sini. Ini zone buy kita. Daripada kami ni. Okay, ini zone buy kita. Zone buy kita ini mengikut monthly punya time frame. Sebab di monthly pun bagi re-entry buy, di weekly membuat setup extreme buy, dan di daily telah siap satu candle arah kukuh buy dan memberi re-entry buy. Untuk confirmkan lagi signal kita ataupun setup kita untuk kita masuk, kita tengok di H4. Okey, di H4 sekarang ni apa yang kita boleh nampak, juga berlaku extreme buy. Dan extreme buy ni baru ada candle reverse candle. So maknanya kita kena tunggu retest candle. So kita kena marking body sini, body paling bawah di H4. So retest candle ni, kita tunggu retest candle yang buka pada Isnin ni. Berkemungkinan dia akan buat retest candle ataupun dia naik terus buat TP wajib. Tapi kalau dia naik terus buat TP wajib pun tak ada masalah.
saya akan tunggu dia retest balik low ni. Okay. Sebab ini boleh dikatakan swing signal lah. Kita tengok apa H1 buat. Okay, sorry, saya padamkan dulu. Di H1, okay, H1 adalah tempat cantik. Saya nampak macam tempat yang cantik untuk kita masuk lah. Sebab sini ada satu extreme buy, sini ada TP wajib. Market akan turun buat re-entry. Market akan turun buat MHV. Okay, market turun buat MHV di H1. Kemudian kena buat candle arah kukuh buy. Okay, candle arah kukuh buy dekat H1 ni. So, bila ada candle arah kukuh buy, kita tunggu re-entry buy. Re-entry buy kita ni telah mengikut di semua time frame besar. Okay, maksudnya kat sini di monthly tadi, saya tuliskan dulu monthly. Monthly time frame monthly time frame memberi re-entry okay. Di monthly tadi apa yang kita nampak, dia memberi re-entry buy selepas candle arah kukuh buy ni. Okay. Di weekly pula, kita tengok di weekly. Seperti yang saya cakap tadi, terdapat satu extreme buy yang complete. Maksudnya extreme buy yang complete, yang di mana ada MA keluar BB, diikuti dengan reverse candle dan setelah ada retest candle di weekly. So maknanya extreme di weekly sudah complete. Dan di daily telah berlakunya candle arah kukuh buy. Setup daily ni lebih kurang sama macam setup weekly tadi, di mana daily memberi retry buy selepas candle arah kukuh buy. So maknanya dekat sini monthly dah ada re-entry, disupport oleh weekly yang dah buat extreme, yang dah complete extreme buy, dan daily juga memberi re-entry selepas candle arah kukuh buy. Confirmation kita lagi berada di H4. H4 berlakunya extreme buy juga. Tapi extreme buy H4, MA keluar BB dah ada, reverse candle pun sudah ada. Maksudnya kita kena tunggu retest candle. Okey, apa yang kita boleh nampak dekat sini ya, di mana monthly ada re-entry, setup dia sama dengan daily punya re-entry. Weekly bagi extreme, H4 pun bagi extreme. So maknanya dia ada dua setup yang berlaku sama-sama. Monthly sama dengan daily, weekly sama dengan H4. Itu nampak setup yang cantik ya. Yang cantik, so maksudnya kita boleh masuk yang cantik. Dan okey, mesti anda tanya, dekat mana kita nak masuk? Okey, kita kena tunggu masuk di H1.
DH1 ni mesti berlaku complete structure. Apa tu complete structure BBMA? Ada extreme, ada MHV, ada candle arah kukuh, dan berlakunya re-entry buy. So di H1 kita tunggu dia berlakunya extreme. Extreme dah ada sekarang ni kat H1 ni, dan kita dapat satu MHV, dan sekarang ni market try untuk membuat candle arah kukuh buy. So maksudnya dekat sini dia kena buat candle arah kukuh buy dan memberi re-entry di zone MA low ataupun MA hijau ni, barulah kita masuk. Dan dekat situ kita dapat confirmation daripada semua time frame, di mana monthly memberi re-entry, weekly dia bagi extreme buy, daily memberi re-entry juga, H4 memberi extreme buy juga, dan di H1 kita tunggu dia buat complete structure. So maksudnya kat situ kita ada satu setup yang kukuh untuk kita buy GBP USD ni. Okay, untuk saya buy di week, untuk saya buy di daily, H1 ni saya cakap tadi mesti ada buat berlakunya re-entry buy selepas candle arah kukuh. Tetapi kalau kita nampak kat sini di H4 ni, let's say lah dia memberi satu re-entry. Okay, kalau kita boleh tengok dekat sini ini untuk signal ataupun setup intraday. Di sini dia bagi momentum buy, momentum sell. Dekat sini dia bagi momentum sell lah. So let's say dia bagi re-entry buy dekat sini. Re-entry sell dekat zone ni. Ni sini zone re-entry sell lah, sebab MA high adalah zone re-entry sell. Okay, let's say dia bagi re-entry sell. Saya akan masuk re-entry sell dulu. Saya akan buat intraday dulu. Saya akan masuk re-entry sell di H4. Tetapi di H1 mesti dia reject di MA50. Ni, ini zone saya tandakan di H4 tadi, re-entry sell. Kalau H1 berbuat rejection di MA50 ni, nampak H1 buat rejection MA50, saya akan masuk sell dulu. Okay, saya akan masuk sell dulu sebab saya ikut sell di H4. Sebab H4 buat ni. Sebab apa saya masuk sell di H4? Ini adalah extreme dan sini adalah TP wajib. Okay, TP wajib H4 adalah re-entry sell di H4, dan market kena turun buat MHV di H4 untuk kita buy. So let's say katakan dekat sini dia bagi re-entry, price net dekat sini, let's say dekat sini, dan di H1 tadi dia telah break MA50. Okay, saya takkan sell. So dia break MA50 dekat sini, saya akan tunggu re-entry di H1 untuk buy. Sebab apa? Dia dah break. Maksudnya bila dia dah break di H1, H4 lagi ni punya re-entry sell dah tak valid. Kalau dia nak validkan re-entry sell di H4 ni, H1 mestilah reject di MA50. So maknanya kat sini betul kita yang kita tengok tadi adalah setup buy. Setup buy. Kita tengok setup buy yang tadi, yang mengikut apa yang note saya tulis dekat sini ni adalah setup buy. Betul. Ini lebih kurang macam swing punya signal. Tetapi nak tunggu swing ni kadang-kadang lambat. So kita nak masuk intraday, kita boleh tengok H4 ataupun daily. Okay. Di H4 tadi kalau dia buat re-entry sell, saya akan masuk sell. Tetapi di H1 mestilah rejection MA50. Dia tak lepas, dia tak break MA50 tu. So saya akan buat re-entry sell. Saya akan sell dulu. Sell sampai dekat mana? Sampai TP saya. Kalau saya sell, saya akan TP dekat MA510 low H1 juga. Okay, ataupun paling jauh pun saya akan ambil MA510 low di H4. Okay,
Itu untuk kalau saya untuk saya sell. Okay. Untuk saya buy, saya akan tunggu di H1 jugalah. Itu maksudnya kalau setup ini setup swing, so maksudnya dia take time untuk ni. So saya akan buat intraday ataupun scalping dulu lah. Scalping saya takkan pakai ni lah. Okay. Okay, saya kata itu saja untuk minggu ni ataupun kita punya potential pair untuk minggu depan. Okay, apa-apa pun potential pair ni saya akan update balik dalam group Telegram saya. Anda boleh masuk tengok dekat description. Dekat bawah ni ada group Telegram saya. Okay, ada siapa yang dah buka GMI Ace tu tapi belum daftar lagi untuk save rebate, boleh PM saya dekat Telegram kat bawah ni. Saya akan ajarkan anda cara untuk buat save rebate. Maksudnya save rebate ini anda trade, anda akan dapat rebate sendiri. Rebate anda tu anda boleh withdraw ataupun anda boleh top upkan ke account trading anda. GMI Ace saja. Siapa yang belum ada GMI Ace boleh buka. Saya tak tahu promotion dia ni sampai bila, tapi jangan lepaskan peluang. Bukan senang broker nak bagi duit free macam tu. Okay. Okay, yang mana belum subscribe tu sudah subscribe. Tapi yang mana ada pertanyaan ataupun suggestion untuk saya, boleh komen dekat link bawah ni. Dekat komen bawah ni saya akan baca dari semasa ke semasa. InsyaAllah saya akan tunaikan. Kalau ada yang bagi idea untuk saya buat revision ataupun review untuk pair-pair, kebanyakan yang saya trade ni adalah gold dan major pair. Jarang saya tarik GJ. Kalau ada yang suka GJ. So terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.